Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mami and Daddy, insyaAllah bersama saya Mami Zain. Okey, saya akan berkongsi dengan anda beberapa tips yang kita boleh amalkan, yang boleh kita guna pakai ketika membesarkan anak-anak ataupun menjalani kehidupan kita seharian. Okey, insyaAllah kali ini saya akan berkongsi dengan anda tips beradab ketika menuntut ilmu. Kita tahu zaman sekarang anak-anak diminta untuk belajar secara online. Adakah mereka masih perlu beradab walaupun mereka tidak berhadapan secara fizikal dengan guru-guru mereka? Yes, adab adalah perkara yang sangat penting sebelum ilmu. Bayangkan bila anak kita beradab, ianya boleh mendorong diri seseorang untuk mereka mempunyai akhlak yang tinggi dan berkepribadian yang mulia. Okey, itu adalah satu benda yang saya selalu minta kepada Allah dalam setiap doa saya, okey, untuk menjadikan anak-anak saya orang yang beradab dan berakhlak mulia. Okey, insya-Allah kita masuk kepada tips beradab ketika kita menuntut ilmu lah. Okey, yang pertama, apa yang saya boleh share dengan anda, pesan pada anak-anak selalu untuk merendahkan diri. Okey, ketika mereka berada dalam kelas, jangan berbuat bising, minta mereka duduk diam di suatu tempat untuk mendengar apa yang guru ingin sampaikan. Okey. Yang kedua, kita mengajar mereka untuk mengambil nota. Setiap apa yang keluar daripada mulut guru itu adalah suatu perkara yang sangat berharga. Okey, sebelum mereka pergi ke sekolah ataupun sebelum mereka menghadiri ilmu secara online, mungkin kita adalah sebagai ibu bapa boleh menyediakan okey, barang-barang perkakas, alatan tulis ataupun buku-buku, okey, sebelum mereka masuk ke dalam kelas. Okey. Yang ketiga, ketika mereka tidak faham, waktu mereka tak faham tentang apa yang guru sampaikan, minta mereka angkat tangan untuk bertanya. Okey. Itu adalah suatu adab yang saya rasa tidak sembrono je, macam bila dia tak faham, dia terus suarakan pada guru. Tidak, angkat tangan sebagai salah satu cara. Bila guru nampak, baru dia suarakan apa yang mereka tidak faham. Dan mereka haruslah bertoleransi. Bukan satu murid saja dalam kelas, mungkin ada ramai murid. Jadi mereka harus take turn untuk bertanya. Okey. Yang keempat, ajak anak-anak kita betulkan niat ketika mereka ingin pergi belajar. Okey, hadis yang sangat popular, innamal a'malu binniyat. Setiap perbuatan itu dimulakan dengan niat. Jika kita niat belajar untuk mengejar keduniaan kita, kita hanya akan dapat dunia. Tapi insya-Allah bila kita niat belajar untuk akhirat kita, belajar kerana Allah, kita akan mendapat dunia dan akhirat. Insya-Allah. Okey, tidak menjadi satu masalah bila kita terapkan anak-anak kita untuk pergilah belajar untuk kita mendapat kejayaan. Ya. Tapi dalam pada kita mengajar mereka untuk belajar dan dapatkan kejayaan, niatkan kerana Allah. Seperti itulah. Okey. So, yang kelima, pastikan ada masa untuk belajar. Buat rutin seharian dan pastikan salah satu rutin itu ialah belajar. Maksudnya, walaupun mereka hari Sabtu atau Minggu, ambil sedikit masa untuk pastikan hari, walaupun hujung minggu, mereka tetap ada waktu untuk belajar. Okay? Dan jadikan rutin itu suatu habit secara berterusan. Kerana konsistensi adalah satu kaedah untuk kita melihat kejayaan, insya-Allah. Setiap perbuatan yang berlandaskan adab dan akhlak yang baik, seseorang akan meraih cinta Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah. Sekian saja sharing saya kali ini. Kita berjumpa lagi di lain waktu dan ketika. Terima kasih.